dekat pusat sains kreativiti di Terengganu. Ya. Hello. Oh, besar eh. Jom kita masuk. Kita pelajar planet-planet. Mana kakak tunjuk? Wih. Banyak-banyak tu. Sana pula.
Faham tak? Yang ni permukaan depan yang kita nampak. Okey. So, kita tengok yang depan ni. Depan nombor berapa? Satu. Tiga. Okay, jadi permukaan belakang akan jadi nombor? Tiga. Okey, lagi sekali lah. Lagi sekali. Okey, satu. Satu nak tambah berapa nak jadi tujuh? Tambah enam. Permukaan belakang akan jadi nombor? Enam. Okey, lepas ni boleh lah kan? Kalau anda dah dekat rumah, boleh main. Oh, masuk-masuk. Pindahkan. Merah ke kuning yang lagi banyak? Putih beliau ni. Apa? Oh ni air. Air macam tu. Kalau habis nanti ada kucing habis macam tu. Kenapa? Haa. Ada kucing. Jalan. Macam Superman. Ha. Kakak tunjuk adik. Jalan. Nah, jalan kakak. Ah, macam tu. Ah, macam tu. Ah, macam tu.
Satu, dua, tiga, lari. Kira aja. Okay, satu. Okay, satu, dua. Okay. Ronaldo. Ronaldo tak nampak. Ronaldo. Oh, sayang. Bola teruk. Dia Ronaldo. Wow, hampir. Oh. Terbaiknya, terbaik. Tidak, tidak suka lah.
Kita pergi kat playground pula. Buat hai. Jom, kata. Rimau. Adik, eh sini. Eh, tu. Nak pergi main. Kakak. Budak yang masuk. Ha. Tinggi. Satu, dua. Dah macam atuk lah. Wah, ni relax je. Sandar je.